TV KPM. Mari adik kenal Sifa, kenal Sifa, kenal Sifa. Ha, dia bakul lah. Eh, dalam ni bentuk dia bulat sama macam yang Mira pegang ni. Tapi dia tulis Sifar. Sifar? Sifar tu apa? Saya tak pernah dengar je tentang Sifar ni. Hai Mira. Eh, hai cikgu. Hai. Cikgu. Apa Sifar ni cikgu? Ha, Mira tengok dalam bakul tu ada apa-apa tak? Dalam bakul ni kosong, tak ada apa-apa. Betul, kosong. Maksudnya nombor yang terlibat ialah Sifar yang macam Mira pegang tu. Dan pada kad tersebut. Macam tu. Betul. Jom kita masuk kelas cikgu. Jom. Apa khabar semua? Seperti biasa, anda sedang menonton slot prosekolah di Didik TV KPM bersama saya Syamira Nazir. Di mana pada hari ini adik-adik, kita akan belajar mata pelajaran matematik awal dengan tajuknya Adik Kenal Sifa. Nanti kita sama-sama kenal dengan Sifa. Tapi sebelum itu, kita nak memperkenalkan terlebih dahulu cikgu kita, iaitu Cikgu Zuriana Abbas. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam Mira. Sihat Mira? Sihat cikgu. Cikgu bagaimana? Alhamdulillah sihat. Sihat. Okey. Tak lupa juga di studio turut serta kita ada cikgu jurubahasa isyarat iaitu Cikgu Koh Kiani atau lebih mesra disapa dengan panggilan Cikgu Koh dari SK Pendidikan Khas Batu Pahat, Batu Pahat Johor. Terima kasih Cikgu Koh kerana bersama dengan kami pada hari ini. Baiklah Cikgu Zuriana, hari ini kita nak belajar tentang Sifar. Betul, Sifar. Sifar, Sifar ni apa Cikgu? Seperti yang Mira tengok, bentuknya bulat saja kan? Itu adalah nombor Sifar. Okey. Namanya ialah nombor Sifar, maksudnya tak ada apa-apa. Macam tadi, dalam bakul tu kosong, tak ada apa-apa. Okey. Jadi hari ini kita akan belajar SP, iaitu yang pertama, MA 2.2.1 menyebut angka sifar. MA 2.2.2 menulis angka sifar. Dan yang ketiga ialah MA 2.2.3 mengetahui maksud sifar. Baik. Dan objektif pembelajaran hari ini kita nak murid dapat pertama, menyebut angka sifar. Yang kedua, menulis angka sifar. Dan yang ketiga, mengetahui maksud sifar. Wah, itu dia. Ada sedikit lagi penambahan dari cikgu atau itu saja buat masa ni? Okey, kita nak nyanyi sama-sama boleh? Nak nyanyi? Ayuh cikgu, jom kita nyanyi sama-sama adik-adik di rumah. Jom. Mari adik kenal sifar, kenal sifar, kenal sifar. Mari adik kenal sifar, mari kenal sifar. Botol kosong. Saya dah masuk dah tadi. Okey, cikgu. Mari adik kenal sifar, mari kenal sifar. Botol kosong itu sifar, bakul kosong itu sifar, kotak kosong itu sifar, adik kenal sifar. Okey. Jadi kita nak adik-adik untuk belajar lagu ini bersama-sama dengan kita nanti. Baiklah. Wah, adik kenal Sifa. Macam mana, dah kenal Sifa ke belum sekarang? Kalau belum, jangan risau kerana selepas ini Cikgu Zuriana akan kongsikan lebih banyak aktiviti yang menarik untuk adik-adik. Jadi jangan ke mana-mana, kita berhenti berehat seketika. Kita kembali selepas ini. TV KPM. Baik, kembali kita dalam slot prasekolah di Didik TV KPM. Hari ini kita belajar matematik awal untuk murid-murid prasekolah.
Adik kenal Sifar? Jom kita sama-sama kenal Sifar. Cikgu, segmen ini apa pula aktiviti yang kita nak lakukan ni, cikgu? Baiklah, seperti yang Mira cakap tadi, Sifar. Kita nak kenal Sifar. Jadi, hari ini kita nak buat bentuk Sifar. Kita akan surihkan dan kemudian kita akan belajar perkataan Sifar itu sendiri. Jadi, namanya ialah Sifar. Sifar. Jadi aktiviti yang pertama menyurih sifar, cikgu. Betul. Jadi seperti yang Mira tengok, ini adalah bentuk sifar. Bentuknya ialah bulat macam ni. Bulat kan? Jadi kita nak belajar surih dan kita nak kenal nama sifar. Boleh Mira ke sana? Boleh, kita cikgu, nak buat aktiviti. Di sini, baiklah. Okey Mira, pada aktiviti yang pertama kita ada bentuk sifar ini. Di mana Mira perlu surih dahulu. Surihkan dia. Okey, mengikut bentuk yang betul supaya dia jadi bulat macam ni. Baiklah. Jadi Mira kena guna tangan dulu. Pada aktiviti yang pertama, tunjukkan pada nombor yang satu tu. Dan ikut titik-titik. Surihkan dia. Surih dia. Kalau mungkin ada kawan-kawan atau adik-adik dekat rumah yang kurang faham tentang penggunaan ayat surih tu, cikgu, apa yang dimaksudkan dengan surih tu, cikgu? Surih ini ialah kita menyambungkan titik-titik itu untuk membentuk bentuk yang dia telah buatkan. Maksudnya dekat situ ialah bentuk sifar. Jadi kita surih titik-titik itu nak tengok apa bentuk yang akan jadi selepas itu. Begitu. Baiklah. Kalau macam tu cikgu, Mira buat cikgu ya sekarang? Boleh. Okey, sekarang kita ada bentuk sifar. Kita nak menyurih sifar ni. Jadi daripada titik satu, kita pusing. Gede-gede-gede-gede-gede-gede-gede-gede-gede. Okey, surih-surih-surih-surih-surih-surih-surih. Sampai atas. Jadi betul tak cikgu? Rasanya sama tak bentuk dia, Mira? Sama cikgu. Ya, itu adalah bentuk sifar. Dan namanya ialah seperti di bawah, S-I-C-F-A-R-F-A-R. Sifar. S-I-C-F-A-R-F-A-R. Sifar. Betul, sifar. Jadi, sifar ini bermaksud kosong. Tak ada apa-apa. Seperti bakul yang Mira tengok tadi, kosong. Tak ada apa-apa. Kita tak isi apa-apa. Jadi, ini adalah maksudnya kosong itu nombornya yang terlibat ialah sifar. Sifar ialah ini yang kita surih tadi. Dan namanya ialah sifar. Begitu. Jadi untuk aktiviti yang pertama, saya nak minta supaya Mira buat aktiviti yang kedua tadi tu. Surih menggunakan pen pula. Wah, surih menggunakan pen pula, cikgu. Betul. Baiklah. Kalau macam ni, kawan-kawan, kita surih lagi sekali tetapi dengan menggunakan pen. Betul. Okey, satu, dua, tiga. Mira buat ya, cikgu? Ya, ikut tadi. Macam mana Mira buat guna jari tadi? Satu. Buat cantik-cantik, Mira. Buat cantik-cantik. Dua. Pandai, Mira. Jadi tak, cikgu? Ya, betul. Jadi. Ini namanya surih, okey? Lepas tu Mira buat yang seterusnya. Tiga. Buat ikut garisan tu kan, cikgu? Ya, betul. Jadi, adik-adik, anak murid-murid di rumah boleh sahaja menyurih untuk mempelajari bentuk sifar ini. Betul. Dan ini merupakan sifar yang kelima. Betul. Okay. Kita sambung lagi sifar yang keenam. Okey. Sifar yang ketujuh. Kita ada sifar yang kelapan. Sifar yang kesembilan. Okey. Kawan-kawan, jom sifar yang terakhir. Sifar yang terakhir, sifar yang ke-10. Wow, macam mana cikgu? Dah siap kamera. Jadi bentuknya kita dah tahu sifar bentuknya seperti oval. Oval. Nak kata macam telur, tak macam telur. Tapi dia adalah oval macam ni. Dan bentuknya sangat mudah kita ikut. Terus sahaja bulat. Betul tu. Jadi adik-adik telah kenal bentuk sifar dan juga nama sifar. Okey. Cikgu, boleh kita kira sifar yang kita dah surih tadi? Boleh. Okey. Silakan cikgu. Okey. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. 6, 7, 8, 9, 10. Mira telah surih 10 sifar. Okey Mira, boleh tak kita nak teruskan aktiviti pada hari ini? Boleh cikgu. Baiklah. Seterusnya, oleh kerana Mira telah kenal bentuk sifar tu, murid-murid juga dah kenal. Jadi kita nak buat aktiviti kreativiti menggunakan bentuk sifar ni. Dan dengan menggunakan sifar ni, Mira tengok apa yang saya boleh buat.
Wah, kita boleh kreatifkan bentuk sifar ni. Baiklah, jadi sekarang Mira, apa yang kita perlukan ialah kita perlukan bentuk-bentuk yang ada pada burung ini dan kita perlu lekatkan ia pada sifar nombor kita. Sifar kita. Betul. Jadi mari kita buat sifar. Boleh. Okey. Mula-mula kita kena ada bentuk sifar. Ya, kemudian cikgu, bahan apa lagi yang kita perlukan? Okey, bahannya ialah kita perlukan kertas berwarna. Tak kisahlah warna apa-apa pun. Buat bentuk yang seperti tiga segi ini. Kita perlukan matanya. Baik. Dan pada belakang matanya ada warna ini, bulatan merah. Dan juga kita perlukan kakinya. Kaki. Guna kertas warna apa-apa pun tak apa. Okey, cikgu. Ikut murid-murid di rumah suka warna apa. Baiklah, kita akan buatkan dia dan gunakan gam untuk melekatkan kertas-kertas warna pada bentuk sifar kita. Ya, betul. Okey, okay. Mari kita mulakan. Jom. Okey, sekejap cikgu. Saya alihkan supaya murid-murid di rumah lebih jelas. Okey. Jom cikgu. Jadi langkah pertama, saya kena gamlah cikgu terlebih dahulu bahagian mata ya cikgu. Betul, kita gamkan dulu pada kepalanya. Di bahagian kepala. Segitiga tadi. Segitiga tadi. Okey, untuk aktiviti ni, ada dia dekat rumah, kena berhati-hati juga sebab bila kita nak lakukan potongan ni, pastinya kita menggunakan gunting, kan cikgu? Betul, dapatkan pengawasan daripada ibu bapa di rumah. Betul tu. Okey. Kemudian, warna bulat oren tu kita tamparkan di atas kertas yang berwarna merah tadi. Baiklah. Dan kita ambil gam untuk tamparkan matanya. Okey. Kita gunakan gam ya cikgu? Ya. Untuk tampar bahagian mata. Okey. Kita boleh ambil gam kertas ni. Kita tamparkan bahagian mata. Ha, mata dah tampar satu. Lagi satu. Aktiviti ni mudah je untuk murid-murid dekat rumah lakukan. Betul, kan sangat mudah ni. Dia tak melibatkan banyak benda. Ha, cuma kita perlukan kertas warna. Boleh je kita guna majalah dekat rumah. Betul. Ataupun kalau surat khabar lama, kita boleh gunakan. Ya. Yeah. Kalau ada kotak yang tak terpakai pun, boleh Mira. Bergantung pada kreativiti murid-murid kan cikgu? Betul. Kita boleh gunakan apa jua bahan yang tidak dah dan tak dah digunakan kat rumah. Jadi kita boleh gunakan untuk menghasilkan kreativiti seperti ini. Yeay, wah cikgu punya dah siap. Ini saya punya. Macam tu ke cikgu punya burung hantu? Yang macam je. Ah, ini saya punya burung hantu. Jadi tak cikgu? Jadi, cantik. Macam contoh tadi. Jadi tak? Jadi. Jadi kita dah ada tiga ni. Yeah. Daripada nombor sifar, kita jadi kreativiti burung hantu. Jadi murid-murid di rumah bolehlah cuba dekat rumah bersama ibu bapa ataupun abang dan kakak. Ya, ini dia aktiviti membuat kolaj burung hantu dengan menggunakan sifar. Betul. Kalau macam tu kita berhenti berehat seketika boleh cikgu? Boleh Mira. Okey, kawan-kawan dekat rumah, jangan ke mana-mana tahu sebab lepas ni cikgu nak menyanyi pula tentang lagu sifar. Jadi kita kembali selepas ini hanya di slot Praskolah Didik TV KPM. TV KPM. Kembali kita dalam prasekolah di Didik TV KPM. Untuk segmen ini banyak aktiviti yang cikgu dah sediakan. Jom kita tanya cikgu. Cikgu, apa ni dekat depan ni cikgu? Baiklah Mira, sebagaimana yang Mira lihat dekat depan ni kita ada tiga cerita. Tiga kad ini mengandungi cerita di mana perjalanan setiap murid-murid kita ni akan melibatkan nombor sifar. Jadi kita nak tengok satu persatu secara perlahan-lahan supaya murid-murid di rumah boleh faham apakah maksud sifar itu. Baiklah. Boleh kita mula? Boleh cikgu. Okey baik. Kita mulakan dengan yang paling dekat dengan Mira. Baiklah, ceritanya berkenaan dengan murid yang bernama Ifa. Ifa? Ya, Ifa. Dia berjalan-jalan dan dia nak ambil apple daripada pokok yang penuh dengan apple tersebut. Jadi, Ifa perlu memindahkan apple ke dalam bakul yang dibawanya.
Boleh Mira tolong Ifah pindahkan apple ke dalam pakul? Boleh. Cuba Mira pindahkan ke semuanya. Okey, kalau macam tu, jom kawan-kawan dekat rumah kita bantu Ifah untuk pindahkan buah apple ke dalam bakul. Mira ambil cikgu eh? Ya, boleh. Okey, satu buah apple kita pindahkan ke dalam satu bakul. Okey. Kemudian kita petik lagi buah apple yang seterusnya. Okey, kita pindah lagi, masuk lagi dalam bakul. Okey, dah ada dua buah apple dah cikgu. Ya, lagi. Boleh isi lagi tu. Boleh isi lagi. Kita tolong Ifa buah apple yang ketiga. Buah apple yang keempat. Dan buah apple yang terakhir, yang kelima. Ha, ada lagi tak buah apple? Nampak macam dah tak ada. Ha, dah tak ada. Maksudnya pada pokok tu dah tak ada apa-apa. Kesemua buah apple tu kita pindahkan ke dalam bakul. Jadi pada pokok tu apa ya kita nak cakap, Mira? Dah tinggal sifar. Ya, dah kosong dan ia ialah sifar. Wah. Jadi boleh lekatkan sifar pada pokok tu. Pokok boleh. Okey cikgu. Murid-murid boleh lihat kan? Iaitu pokok tu dah tak ada apa-apa. Jadi kita katakan ia adalah sifar. Tak ada apa-apa dah. Okey, kita beralih kepada cerita yang kedua pula. Okey Mira, ini adalah cerita yang kedua. Cerita yang kedua. Cikgu. Baiklah, cerita yang kedua ni melibatkan Alin. Murid yang bernama Alin, dia nak makan biskut. Biskut tu sedapnya kan dekat dalam balang tu. Jadi Alin nak dapatkan biskut yang di dalam balang tu dan masukkan ke dalam botol biskut dia. Jadi boleh ke Mira bantu Alin untuk pindahkan biskut ke dalam botol biskut Alin? Boleh. Okey. Okey. Jom kawan-kawan kita bantu Alin. Okey, yang pertama kita ambil biskut yang pertama cikgu. Ya. Sedapnya biskut. Oh, sedap kan? Ada coklat chip. Okey. Biskut yang kedua. Okay. Kemudian kita ada biskut yang ketiga. Okay, biskut yang ketiga. Dan juga kita ada biskut yang terakhir. Okey. Jom letak di sini. Betul. Okey, jadi seperti mana yang Mira dan murid-murid di rumah boleh lihat, di dalam botol biskut yang besar tu sekarang ni dah kosong. Tak ada apa-apa. Semua biskut telah dipindahkan ke dalam botol biskut Alin. Jadinya Alin telah memindahkan ke semua biskut-biskut ke dalam botolnya dan biskut di dalam botol tadi telah kosong. Tak ada apa-apa botol tu. Jadi ia adalah sifar. Sifar. Ya. Yeah. Okey, Mira tampal sifar di sini. Ya, sifar di situ. Baiklah, seterusnya kita tengok pula ikan-ikan ni macam mana ceritanya. Baiklah. Ikan pula. Tadi daripada buah apple pergi ke biskut, sekarang ikan pula cikgu. Ikan pula. Baiklah, kita lihat Haris nak pindahkan ikan-ikan dia yang dah besar dalam botol tu ke kolam sebab dah tak muat. Boleh tolong Mira tolong Haris pindahkan ikan-ikan ke dalam kolam. Okey, jom kita bantu Haris. Haris ke Halim cikgu? Haris. Okey, kita bantu Haris. Okey, kita ambil ada 6 ekor ikan cikgu. Betul. Okey, satu. Sat cikgu. Okey, satu ikan kita pindah ke dalam kolam. Okey. Ikan yang kedua. Ya, betul. Baiklah. Ikan yang ketiga. Ya. Kita pancing dia, letak dalam kolam. Ikan yang keempat. Ikan ni semua dah gemuk-gemuk sebenarnya. Dah tak muat dalam balang tu. Itu sebab kena pindahkan ke dalam kolam. Betul tu. Ikan yang kelima. Dan kering-kering. Ikan ni masuk dalam kolam yang terakhir. Ya, betul. Akhirnya ikan hari semua telah dipindahkan ke dalam kolam. Jadi di dalam balang tu ada tak ikan lagi, Mira? Kalau tengok daripada balang ni, kawan-kawan rasa ada ikan lagi ke dah tak ada? Saya dengar mereka jawab dah kosong cikgu. Betul, dah kosong. Maksudnya sifar. Sifar. Dah tak ada apa-apa. Baiklah, tanpa lagi sifar di sini. Ya, jadi kita telah membuat aktiviti bercerita menggunakan kad di mana semuanya melibatkan nombor sifar.
Jadi baiklah, kita dah habis aktiviti pada hari ini. Wah, itu dia. Kalau kawan-kawan dekat rumah boleh tengok, inilah perjalanan murid-murid ni. Yeah. Kalau dah kosong tu maksudnya sifar lah kan, betul, cikgu. Inilah sifar. Banyak yang murid-murid dah faham, tapi kan cikgu, ada murid yang tanya, apa beza sifar dengan kosong? Kosong tu ialah bermaksud tak ada apa-apa, dan sifar itu ialah nombor yang kita gunakan untuk mewakili maksud kosong tersebut. Kita panggil dia sebagai sifar. Itu kita panggil sebagai sifar. Jangan keliru. Betul. Jangan tersalah. Kalau sifar bentuknya apa, cikgu? Sifar maksudnya seperti oval ini, bulat ini. Wah. Jadi kita tak boleh cakap nombor kosong. Tak ada. Kita cakap nombor sifar. Wah, itu dia. Ingat murid-murid, jadi macam mana? Dah kenal ke belum sifar? Okey, cikgu, dah macam-macam aktiviti kita dah lakukan pada hari ini. Sedikit kesimpulan daripada cikgu tentang pembelajaran kita untuk hari ini. Silakan cikgu. Baiklah, pada hari ini murid-murid dan juga Mira telah belajar untuk mengenal bentuk sifar, nama sifar dan juga kita dah memahami apa maksud sifar tersebut. Jadi melalui aktiviti yang kita mula daripada awal sehingga akhir tadi, kita telah merangkumi semua objektif yang kita nak capai. Ya, itu dia. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Zuriana untuk perkongsian ilmu pada hari ini tentang sifar. Sebelum kita akhiri kelas kita, saya pun ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Ko atas kesudian bersama dengan kami pada hari ini. Rakan-rakan yang menonton sehingga ke penghujung rancangan. Dan Cikgu, kita nak menyanyilah Cikgu. Ya, betul. Okey, jom adik-adik di rumah kita nyanyi sama-sama. Assalamualaikum. Bye. Mari adik kenal sifar, kenal sifar, kenal sifar. Mari adik kenal sifar, mari kenal sifar. Botol kosong itu sifar, pakol kosong itu sifar. Kotak kosong itu sifar, adik kenal sifar. KPM.